Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Syihabudin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat, hari ini saya menerima satu surat jawapan daripada pihak Majlis Agama Islam Negeri Selangor seperti mana yang sahabat-sahabat dah tahu bahawa sebelum ini saya telah mendapat satu surat aduan daripada pihak Jabatan Agama Islam Negeri Selangor khususnya dalam Majlis Agama Islam Negeri Selangor untuk minta penjelasan saya terhadap uh, ada aduan daripada orang yang dihantar kepada Majlis Agama tak tahu siapa yang hantar tetapi aduan berkenaan diberikan dan saya diberikan hak untuk menjawab aduan berkenaan dalam bentuk berseturat. Jadi saya telah buat jawapan bertulis. Kita telah hantar kepada pihak Jabatan Agama dan mereka telah terima. Kemudian setelah itu saya dipanggil dalam satu sesi pendengaran bersama dengan tiga wakil, tiga panel daripada pihak Jabatan Kuasa Tauliah Negeri Selangor dan diinterview saya tentang soalan-soalan berkenaan dan kita telah berusaha untuk memberikan kerjasama dengan cara yang paling-paling baik. Alhamdulillah perkara itu telah selesai dan dan saya menantikan jawapan dan Alhamdulillah hari ini saya dah dapat jawapan daripada Majlis Agama Islam dari Selangor. Dan jawapan itu diberikan pada tarikh semalam 31 Julai 2024 25 Muharram tahun 1446. Saya lihat di dalam surat ini tidak ada menyatakan tentang isu bahawa ia adalah uh, sulit maka saya rasa tak ada masalah untuk saya kongsikan. Bahkan ia juga uh, penting untuk sahabat-sahabat yang mengenali saya untuk mengetahui tentang isi yang ada pada surat ini. Disebutkan di sini kepada Encik Muhammad Syahbudin, nama saya. Tuan, penarikan balik tauliah mengajar di negeri Selangor. Nama Muhammad Syahbudin, nombor kad penalan sekian. Kategori tauliah yang saya pegang sebelum ini ialah D2 dan D3. Maksudnya untuk pengajian Al-Quran, mengajar Al-Quran kepada rakyat negeri Selangor. Demikian juga untuk mengajar kuliah berkitab tempoh tauliah yang sebelum ni yang telah di-renew iaitu 1 Januari 2023 sehingga 31 Disember tahun 2025. Yang ni tauliah saya yang ada sekarang lah dan tauliah saya sebenarnya telah bermula sejak tahun 2013. Disebutkan di sini, semoga surat ini menemui tuan dalam kemanisan iman serta mendapat keberkatan dan kerahmatan daripada Allah SWT. Dengan segala hormatnya, saya merujuk kepada perkara di atas. 2. Dimaklumkan bahawa berdasarkan subsection 118 kurungan 3 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Selangor 2003 dan Perenggan 17D Peraturan-peraturan Tauliah Negeri Selangor 2008 Mesyarat khas jawatan kuasa tauliah MAIS bilangan 1 2024 yang bersidang pada 24 Julai 2024 maksudnya minggu lepas telah memutuskan untuk menarik balik tauliah mengajar yang dikeluarkan kepada pihak tuan berkuat kuasa pada 24 Julai tahun 2024. Oh, dia kata kat sini berkuat kuasa pada 24 Julai tahun 2024. Cuma saya terima surat ni adalah 31 Julai dan Tarikh ini pun memang 31 Julai lah. Sehubungan dengan itu, pihak tuan juga hendaklah terhenti daripada menjalankan apa-apa ceramah umum atau mengajar apa-apa perkara tentang agama Islam dalam negeri Selangor dari tarikh kuat kuasa penarikan tauliah tuan. Jika pihak tuan didapati mengajar agama Islam dalam negeri Selangor termasuk menyampaikan ceramah selepas penarikan balik tauliah tersebut, pihak tuan boleh didakwa melakukan kesalahan mengajar agama Islam tanpa tauliah di bawah Seksyen 119 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Selangor 2003 dan apabila disabitkan boleh didenda tidak melebihi RM3000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Perkara kelima, sila ambil perhatian bahawa tuan boleh membuat rayuan secara bertulis terhadap keputusan jawatankuasa tauliah MAIS kepada Majlis Agama Islam Selangor dalam tempoh 14 hari dari tarikh penerimaan surat. Maksudnya daripada tarikh penerimaan surat iaitu 1 Ogos. Maksudnya hari ini. Jadi daripada tarikh saya terima surat itu hari ini 1 Ogos sampailah 14 hari kemudian adalah tempoh untuk saya buat rayuan. Seterusnya dia sebut kerjasama dan keprihatinan pihak tuan amat dihargai dan didahului dengan ucapan terima kasih. Sekian dimaklumkan terima kasih menjujuk amanah. Amanah prihatin dan mesra saya yang menjalankan amanah Sabariah binti Saleh Setia usaha jawatan kuasa tauliah Mais. Kemudian disebutkan di sini juga pihak tuan hendaklah memaklumkan kepada ketua penolong pengarah bahagian pengurusan masjid. Masjid kata pihak tuan hendaklah maklumkan kepada masjid atau surau seluruh negeri Selangor agar tidak mengundang penama untuk mengajar. So begitulah eh. Ini disebut kepada ketua penolong pengarah bahagian pengurusan masjid. Jadi sahabat-sahabat, daripada surat ini, maka telah rasmi bahawa secara umumnya, tauliah mengajar saya di negeri Selangor telah ditamatkan. Maksudnya ditarik baliklah dia tarik balik. Jadi, selepas daripada tarikh ini, saya tidak akan mengajar di negeri Selangor sehinggalah tauliah saya diperbaharui. Ha, dia ada tempoh untuk rayuan. InsyaAllah, saya sendiri akan buat rayuan. Kita akan hantar rayuan secara bertulis kerana ini adalah sektor undang-undang yang dia berikan hak untuk kita buat rayuan. So, insyaAllah kita akan buat rayuan. Tak ada masalah untuk hal ni. Dan kita nak pastikan, kita juga akan bertekad untuk mengikuti apa yang telah disebutkan. Lah. So, kalau dia kata arahan dia terhenti daripada menjalankan apa-apa ceramah umum atau mengajar apa-apa perkara tentang agama Islam dalam negeri Selangor dari tarikh kuat kuasa penarikan tauliah tuan maka saya tak boleh nak mengajar lah tak boleh mengajar disebabkan tauliah tak ada jadi saya tak boleh ngajar dekat negeri Selangor. Dan insya Allah saya masih lagi untuk sahabat-sahabat mungkin tak tahu. Saya juga ada tauliah daripada negeri yang lain. Negeri Wilayah Persekutuan saya ada tauliah sebelum ni. Tapi disebabkan saya tak renew maka dah tamatlah. lah. Di Wilayah Persekutuan tu bukan saya ditarik tauliah. Saya tak renew. Jadi bila tak renew tamat tauliah. Jadi tempoh masa tamat tu pun panjang. Jadi saya kena buat semula lah permohonan tauliah tu. Kemudian saya ada juga tauliah di negeri Perlis. Yang masih berkuat kuasa sehingga ke hari ini. Alhamdulillah. Jadi itulah sahabat sahabat, mungkin ada sahabat-sahabat yang nak komen ni macam-macam jenis komen. Saya nak beritahu kepada anda bahawa apa yang dilakukan oleh pihak Jabatan Agama di mana-mana negeri, mereka mempunyai hak untuk melakukan hal ni. Di Selangor, Kelantan, Terengganu, Johor, Negeri Sembilan, Sabah, Sarawak, Pulau Pinang, Negeri Perlis, Kedah dan seumpama dengannya, mereka mempunyai hak untuk melakukan hal ini, iaitu mempunyai hak untuk memberikan tauliah mengajar kepada sesiapa daripada kalangan penceramah yang mereka rasa berkelayakan dan mereka juga mempunyai hak untuk menarik tauliah daripada mana-mana orang, mana-mana penceramah yang dirasakan tidak mempunyai kelayakan untuk mengajar di tempat ataupun di negeri mereka so ini adalah satu daripada bentuk-bentuk uh, aplikasi di dalam undang-undang dan hak-hak undang-undang berkenaan jadi kita harap sahabat-sahabat semua hormati dengan apa yang disebutkan di sini saya juga uh, menghormati apa yang disebutkan di sini uh, saya akan jalankan daripada sudut undang-undang insyaAllah saya akan buat rayuan seperti mana yang disebutkan di dalam surat. Moga-moga ada keputusan yang baik selepas daripada ini. InsyaAllah. Moga-moga Allah telah memberikan kebaikan kepada kita pun begitu. Dakwah yang kita lakukan tidak pernah terhenti. Tidak akan terhenti kerana apa yang kita lakukan adalah tujuannya untuk kebaikan pada masyarakat. Dan mungkin ada sebahagian tempat yang tidak menyenangi dengan apa yang kita lakukan. Maka kita kena hormati dengan hak mereka. Alhamdulillah. Tak apa tak ada menjadi masalah kalau awak tak benarkan untuk kita mengajar di tempat anda maka tak apa tak ada masalah kita cari di tempat-tempat yang lain yang mungkin lebih banyak dan setahu saya sejak tahun 2019 2021 pun saya sangat jarang mengajar di masjid-masjid yang banyak yang saya mengajar ataupun saya memberikan perkongsian lah lebih tepat adalah di media sosial dan itu juga saya tidak memaksa sesiapa untuk mesti mengikuti apa yang saya sebut melainkan kita memberikan pilihan kepada masyarakat dengan perbincangan-perbincangan ilmu perbincangan akademik kerana pada saya saya yakin dan percaya percaya bahawa rakyat Malaysia secara khusus tidaklah bodoh sangat. Kita dapat menilai dengan baik. Moga-moga Allah telah memberikan kebaikan kepada kita semua. Terima kasih banyak kerana menonton. Jumpa lagi dalam video reactions seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara yang menjadi penyebab bahasa Arab itu susah kepada orang Melayu adalah kerana istilah-istilah teknikal. Para ustaz selalu guna istilah dalam bahasa Arab yang guru-guru mereka dulu gunakan. Masalahnya, pelajar nak ingat istilah tu satu hal. Nak faham penggunaan tu satu hal yang lain pula. Sedangkan kalau istilah itu kita tukar dalam bahasa Melayu yang mudah, ia akan jadi sangat senang. Contoh, kita jumpa kalimat ilah dalam Al-Quran. Ilah artinya ialah kecuali. Ia adalah kalimat sendi ataupun haraf. Eh? Haraf istisnak kita panggil. Apa benda istisnak itu? Makna istisnak ialah pengecualian. Sebab itulah terjemahannya ialah kecuali. Kalau saya jelaskan pada pelajar-pelajar saya, gelaran haraf itu adalah haraf pengecualian. Terus pelajar saya ingat gelaran dia dan terus tahu kegunaannya ialah untuk mengecualikan sesuatu yang selepasnya. Contoh, semua lulus illa Ali. Tugas kalimat illa ialah mengecualikan Ali dari lulus. Macam itulah, mudah kan? Jom belajar bahasa Arab Al-Quran guna video.